mana ya? Di Sim Flight Simulator di Subang Airport. Saja nak try. Aku rasa bawa Airbus A320. Hari ini Papa dengan Akik nak try. Okay, naik apa? Handle simulator di airport Subang. Okay, kita on the way sekarang. Tengah jam. Okay, jumpa kat sana. Skyport Terminal Lapangan Terbang Sultan Abdul Aziz. Okay, daripada entrance kita naik tangga di sebelah kanan. Okay, so kita cari sekarang okay, ini dia Flight Simulator Aviation Simulation Service. Terbetul bawah bawah pula. Terbetul atas Starbucks. Okay. Okay, kami sepatutnya jadi kapten tuan ni ni yang abang ni Muhammad Takif Akik. Jom. Okay, kita nak masuk. Hanya di sini. So penumpang boleh duduk kat sini nanti. Tak di Melaka. Ini bilik simulation nanti. Okay, kita dengar briefing dulu lah. Jadi 200 dalam dekat dunia display dekat tutup lah dia punya tu. Dia punya checkpoint tu sampai lopok. Lepas tu buat final test dekat lain ramai one terus ketik estimate. Ini ambil dalam masa setengah jam lah. Ini Simulation for Airbus A320. kat bawah ni ada orang dia ada isi dekat di sekarang stadium evolution kosong kanan sampai menuju start so blok ni kanan Start.
Berjaya ke tak berjaya mendarat ni. Mendarat dengan selamat. Alhamdulillah, sampai. Mendarat dengan selamatnya. Dah tukar kita kat Penang pula sekarang. Kalau beli saya kasih berapa? Kasih dia 10 je. Ni happy 042. Okey, checklist di slide pada satu ini dia. Lepas switch ni kena off je. Lepas switch ni kena off je. Okey, say back on and doors semua kena on. Lepas wait this, kita off je. Boleh ni. Tak pusing kau. Ini macam ni. Dia baik tengah. Okey, taxi lights on. Okey, yang pas switch ni kita semua kena on point. Cuma sikit. Tadi aku tak nak. Okey, left side.
Okey, sekarang kita nak tanya pengalaman Kapten Takif. Pak Kapten Takif. Apa yang Akid nak share? Okay, so yang saya nak share adalah dia boleh lah. Dia kalau Airbus kan dia guna stick tu memang agak mencabar juga lah. Kalau Boeing kan dia lain. Kita nak makan dekat Chef Amar. Jom ya. Siram.